Hai, Assalamualaikum. Saya Nazat Tufairuz dari Buat Lapar. Pernah makan kek cempedak tak? Kalau tak pernah, hari ini saya nak tunjukkan cara untuk membuat resepi kek cempedak. Resepi ini memang sangat senang. Guna bahan-bahan pun membayar asas je. Lepas tu confirm jadi. Okey, jom kita mula. Okey, bahan utama yang kita perlukan untuk membuat kek cempedak ni mestilah cempedak. Buah cempedak ni kita perlu buangkan dia punya biji. Lepas tu potong kecil-kecil lebih kurang macam ni. Cempedak yang saya gunakan ni lebih kurang dalam 250 gram. Kita boleh potong semua, lepas tu tinggalkan sikit untuk buat topping nanti. Okey, selalunya kalau kita beli butter, butter tu ada tulis gram kat sini tau. So macam saya, resipi ni nak guna 125 gram. So saya kira je lah, dapatkan 125 gram. Senang kan? Make sure butter tu kita lembutkan dulu pada suhu bilik, lepas tu baru boleh guna. Selalunya untuk membuat kek ni, saya gunakan unsalted butter supaya kek menjadi lebih lembut. Tapi kalau tak ada, boleh je guna salted butter. Lepas tu kita masukkan gula, saya gunakan gula caster, dan kita putar gula dan butter ni sampai dia gebu dan jadi bercream. Mula-mula kita boleh gunakan speed yang perlahan, lepas tu boleh slow-slow naikkan speed tu sampai speed yang paling tinggi. Gula dan butter ni kita kena pukul dia sampai dia bercream ataupun dia ringan macam ni. Okay, lepas tu dah boleh masukkan telur. Telur ni saya gunakan 2 biji, kita boleh masukkan satu demi satu. Boleh gunakan telur bersaiz A ataupun B. Dan pastikan telur tu berada pada suhu bilik. Masukkan sebiji telur, lepas tu pukul lebih kurang dalam 1 minit. Kemudian baru masukkan lagi sebiji dan pukul lebih kurang dalam 3 minit ataupun sampai telur tadi betul-betul sebati. Lepas tu kita boleh masukkan sedikit esen vanila dan pukul lagi sampai adunan ni sebati. Esen vanila ni bertujuan untuk mengurangkan bau dan rasa telur pada kek. Okey, kat sini saya ada tepung naik sendiri ataupun self-rising flour. Korang boleh beli kat bakery, selalunya dia jual dalam kotak. Tapi kalau tak ada tepung ni tak apa, boleh buat guna tepung gandum. Sukatan dia 1 cawan tepung gandum campur dengan 1.5 sudu kecil baking powder dan juga 1.5 sudu kecil garam. Kita ayak semua bahan-bahan tu, lepas tu jadilah tepung naik sendiri. Sebenarnya sebelum ni saya pernah buat video macam mana cara untuk membuat tepung naik sendiri ni. So kalau korang nak tengok video dia, boleh klik link dekat description, okey? Kita masukkan sedikit tepung, lebih kurang dalam 3 ke 4 sudu dan pukul lagi sampai tepung tu sebati. Masa ni kita boleh gunakan speed yang paling perlahan ataupun slow supaya tepung tu tak berterabur. Bila tepung tadi dah nampak sebati dengan adunan yang lain, kita boleh masukkan susu. Saya gunakan susu full cream. Selain daripada susu full cream, boleh gunakan susu segar ataupun susu rendah lemak. Kita pukul susu tadi sampai dia sebati, lepas tu masukkan lagi tepung. Susu dan tepung ni kita perlu masukkan secara berselang-seli sampai habis. So kita habiskan tepung dengan susu tadi, selang-seli, tepung, susu. Make sure kita start dengan tepung dan ending dia pun kena tepung, okey? So last sekali kita boleh masukkan cempedak. Cempedak ni jangan lupa kita simpan sikit untuk buat topping ataupun hiasan kat atas kek nanti. Tapi kalau tak nak buat hiasan kat atas kek, kita boleh masukkan semuanya kat dalam adunan ni. Kacau sekejap sampai buah cempedak tu rata pada adunan, lepas tu kita boleh sediakan loyang. Untuk loyang ni, saya gunakan loyang yang bersaiz 7 inci. Kita perlu sapukan loyang ni dengan butter ataupun mentega supaya kek mudah untuk dikeluarkan nanti. Okay, sementara kita sapukan butter pada loyang ni, kita boleh panaskan oven dulu lebih kurang dalam 10 minit. Lepas tu baru kita boleh bakar kek. Okay? Rasanya suhu untuk kita panaskan oven tu, dia sama dengan suhu yang kita nak guna untuk bakar kek nanti. Alaskan loyang tu dengan baking paper, lepas tu ke atas baking paper pun kita boleh sapu lagi sedikit mentega. Kemudian masukkan semua adunan kek yang kita dah buat tadi ke dalam loyang. Kalau tak ada loyang yang bersaiz 7 inci, kita boleh gunakan loyang yang besar sikit ataupun yang kecil sikit, sama ada 6 inci ataupun 8 inci. Lepas tu ratakan sikit kat bahagian atas ni supaya dia sama sekata, dan kita boleh taburkan dengan hiasan. Macam saya letak irisan kacang badam dan juga isi cempedak yang saya dah simpan sikit tadi. Kalau tak letak pun tak apa, kita boleh terus bakarkan kek ni. Pastikan masa ni oven dah panas. Lepas tu kita boleh bakar kek ni pada suhu 170 darjah Celsius, lebih kurang dalam 40 ke 45 minit bergantung pada oven masing-masing. Okey, dah siap dah sebenarnya kek cempedak. Kek ni kalau nak tahu dia dah masak ke belum, kita ambil pisau ataupun lidi, kita cucuk kat tengah-tengah dia. Kalau tak ada melekat, maksudnya dia dah masak. So, kita nak bakar tu bergantung pada apa masing-masing lah. Kalau dah okey, dah boleh angkat. Lepas tu boleh keluarkan kek daripada loyang.
Saya gunakan loyang yang jenis boleh buka tepi macam ni. Nama dia loose pan. Sebab guna loyang macam ni memang sangat senang untuk keluarkan kek. So korang wajib ada satu kat rumah kalau nak buat kek, okay? Tapi kalau tak ada pun tak apa, boleh guna loyang biasa. Kek cempedak ni memang sangat sedap makan masa panas sebab dalam dia memang sangat lembut dan moist. Kat atas tu pula rangup sangat. Okay, dah siap dah saya punya kek cempedak. Kalau korang suka makan kek dan suka makan cempedak, resepi ni memang wajib korang cuba sebab dia rasa dia memang sedap, moist dan sangat lembut. Untuk bahagian atas ni pula, saya saja tambah kacang badam. Kalau nak tak boleh, tak pun tak apa. Ataupun boleh letakkan bahan-bahan yang lain, contohnya macam kismis ke, sprinkle ke. Kita boleh letak apa saja yang kita suka sebab kita yang buat dia, bukan dia buat kita. Okey, itu je daripada saya, Nazatul Fairuz. Selamat mencuba. Bye. Assalamualaikum.